seorang lelaki 9 tahun di antara Lee Kuli RLBC bertemu Lee Sean Kee LBA. Lee Kuli bertemu Lee Sean Kee gelandang P1 pengadil Azmi. Bagi tempat tak ada orang. Bagi tempat tak ada orang. Kuat dam. Di gelanggang M4, keseorangan lelaki 8 tahun di antara Given anak lelaki Balachandran bertemu Tan Zeng Rong. Given anak lelaki Balachandran bertemu Tan Zeng Rong. Gelanggang M4, pengadil Ping Wan. Panggilan kepada pemain Syaril bin Samad AKSC Melaka. Syaril bin Samad, sila lakukan diri di meja usia sekarang. Adam kiri kanan. Di gelanggang P6, berdorakan lelaki 9 tahun di antara Tan Teng Yang Johor bertemu Liu Kenan dan JKC Kuan Chek Kuan. Tan Teng Yang bertemu Liu Kenan. Gelanggang P6 pengadil Bakri. Kiri kanan dong. Kiri kanan. Okey, tukar. Ambil air. Di gelanggang M5, seorangan lelaki 9 tahun di antara Lam Kiang Yu KF Club bertemu Muhammad Mirza Adli ABS Club. Lam Kiang Yu bertemu Muhammad Mirza Adli. Gelanggang M5 pengadil Farhan. Kuat dam, kuat. Di gelanggang P4, pesorangan lelaki 9 tahun di antara Brian Teo Juzi KSBA bertemu Lee Ming Zuan Eversport Management. Brian Teo bertemu Lee Ming Zuan. Gelanggang P4 pengadil Suhaimi. Thank you.
gelanggang M2 persorangan lelaki 9 tahun Syed Rizwan Saidi tuah bertemu Arshadik Singh RBA. Syed Rizwan Saidi bertemu Arshadik Singh gelanggang M2 pengadil Kamaruzaman.